Okey, assalamualaikum. Seperti mana yang kita janjikan pada video yang lalu, kita nak post motor ini kat Pahang. Kita akan post motor ni menggunakan post laju. Kita nak tengok cara macam mana untuk post, apa borang yang perlu isi, apa dokumen yang kita perlu bawa. Kita nak tengok bagaimana cara untuk post motor menggunakan post Malaysia. Jom kita saksikan video ini. Okey, ini dia tiga borang yang kita perlu isi yang kita dapatkan daripada pejabat pos yang berhampiran dengan kita yang kita nak menggunakan perkhidmatan pos laju. Tiga borang ni kita boleh dapat secara percuma, pergi saja dekat kaunter, kita kata nak borang pos motor, dia akan bagi tiga borang ni. Kemudian salinan yang diperlukan untuk kita ataupun salinan dokumen yang diperlukan. Yang pertama salinan geran motor. Kemudian yang kedua salinan cukai jalan yang masih hidup lah, yang masih dalam tempoh yang sah. Kemudian yang ketiga salinan insurans. Ini pun kita perlu dapatkan salinan dia. Tiga salinan ataupun tiga dokumen salinan yang diperlukan untuk kita bawa bersama dan diisi bersama dengan borang pos laju ini. Okey. Boleh tak seandainya motor kita tak ada geran, geran hilang ke ataupun geran tak dapat dikesan ke ataupun road tag tak ada, tak ada road tag, motor yang tak ada road tag, yang tak ada geran, boleh tak kita post menggunakan perkhidmatan pos laju? Okey, yang ni saya akan tanya sendiri dekat pejabat pos nanti, boleh ataupun tak. Nanti kita tengok nanti boleh tak motor yang tak ada geran ataupun tak ada road tag kita post menggunakan perkhidmatan pos laju ni. Nanti kita tanya. Okey. Sekarang kita bawa motor ni ke pos laju. Kalau kat Shah Alam ni, antara cawangan yang disediakan adalah kena hantar di Glen Mary, pejabat pos cawangan Glen Mary. Kalau kita bawa kat pejabat pos Shah Alam pun, dia suruh pergi hantar dekat Glen Mary. Jadi orang yang di sekitar Shah Alam ni boleh terus bawa ke Glen Mary. Okey, sebenarnya ada beberapa perkhidmatan lain yang disediakan lah. Di antaranya seperti GDEC, kita ada juga CityLink. Ini antara perkhidmatan-perkhidmatan yang lain selain pada pos laju yang boleh kita gunakan untuk perkhidmatan pos motor. Anda dinasihatkan untuk periksa lokasi yang dia cover, sebab tak semua lokasi yang dia cover. Setahu saya pos Malaysia dia tak ada masalah, dia cover semua. Tempat daerah ni yang terpencil sedikit, GDEC ataupun CityLink dia tak cover. Kalau macam pejabat pos, kalau you tak boleh contact owner ataupun penerima, mungkin dia boleh letak sementara dekat pejabat pos yang berdekatan. I think untuk dapatkan pejabat pos dekat Malaysia ni tak susah. Okey, untuk pos laju ataupun pos Malaysia ni, untuk penghantaran motor ni dia ada diskaun kepada pelajar. Sesiapa yang ada mempunyai kad pelajar ataupun masih belajar, boleh membawa kad pelajar dan anda akan dapat diskaun diskaun pelajar untuk penghantaran ni. Okey, kemudian macam biasa kita sampai kat pejabat pos, kita dah isi borang tadi, tiga borang tadi, kemudian kita dah ambil nombor angka gila yang di pejabat pos dan kita pergi kat kaunter macam biasalah. Okey, ni dia setelah kita buat pembayaran di kaunter, harga dia daripada Shah Alam ke Pahang di mana? Muazzam. Muazzam. Ke Muazzam harga dia 100 berapa? 76. RM176. Kemudian kita bawa kat belakang, ni bahagian tempat pengepusan motor. Okey, untuk keselamatan juga kita boleh buka side mirror kita kiri dan kanan ni supaya takut pecah. Boleh simpan ataupun kita boleh buka nombor plate belakang ni, kita boleh buka lah, ataupun bahagian-bahagian motor yang mana yang mudah pecah tu kita boleh buka. Okey, seandainya motor kita mengalami kerosakan ataupun kehilangan semasa dalam proses penghantaran menggunakan pos laju ni, boleh tak kita claim daripada pos laju? Okey, yang ni seandainya motor
motor kita ataupun kenderaan kita yang kita post tadi mengalami kerosakan ataupun kehilangan disebabkan oleh kecuaian kaki tangan post laju, maka kita boleh claim daripada post laju. Tapi kalau disebabkan kecuaian penerima, maka post laju tidak akan bertanggungjawab lah. Okey, penghantaran motor ni nanti dia tak hantar terus sampai kat rumah. Maka dia akan hantar kepada pejabat pos cawangan yang berhampiran. Okey, selain pada itu kita boleh juga bungkus motor kita dengan plastik. Ya, kita boleh bungkus motor kita dengan plastik. Terutama motor-motor baru lah, supaya kita takut calar ataupun kerosakan semasa proses penghantaran. Saya dah tanya pejabat pos tadi, kalau di Shah Alam, di Glen Mary ni, okay, dia menerima motor yang tidak mempunyai road tag ataupun insurans, road tag sekali lah dengan insurans, tak ada road tag dengan insurans, ataupun tak motor yang tidak mempunyai geran, pejabat pos ini boleh menerima ataupun boleh menghantar ke lokasi yang anda nak kirim. Segala masalah itu akan ditanggung oleh pengirim ataupun penerima nanti. Maksudnya, seandainya berlaku sesuatu dalam perjalanan, seperti kena saman ke ataupun nak sampai kat sana nanti ke, kena saman ke, motor tak ada road tag dan sebagainya, itu akan ditanggung sendiri oleh pengirim. Jadi boleh, nak dekat Shah Alam ni boleh nak post motor yang tak ada geran. Saya tanya sendiri kat kaunter tadi, boleh. Saya tak tahu di cawangan pejabat pos lain sama ada boleh ataupun tak. Nanti anda tanya sendirilah sebelum post, boleh tak nak post, kan? Kalau dia kata boleh, boleh lah. Okay, proses pengiriman ataupun proses pengepusan ini memakan masa selama lebih kurang 1 minggu bekerja, 1 minggu atau 2 minggu bekerja. Dia punya kadar harga dia sama mengikut sisi. Kalau 135 cc ke bawah, dia ada kadar harga dia. Kalau harga 150 cc ke bawah, dia ada kadar harga yang berbeza. Dan kalau 250 cc ke bawah pun mempunyai kadar harga yang berbeza, dan paling tinggi 600 cc ke bawah. Kemudian lokasi dia semenanjung Malaysia semua sama, kecuali untuk ke Sabah dan Sarawak harga dia berbeza. Okey, setakat ini saja perkongsian kita untuk video pada kali ini. Seandainya ada info tadi yang saya berikan tadi kurang cukup, yang mana anda tahu yang pernah berpengalaman untuk mengepus motor ataupun ada pengalaman melalui menggunakan perkhidmatan pos laju, boleh komen kat bawah ni, kita share sama-sama. Dan jangan lupa subscribe channel ni untuk kita mudah untuk kita dapatkan video-video yang akan datang. Okey, sekian saja untuk kali ini. Terima kasih. Bye.